Loco. Apa es lu ni? Halo. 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 Lưu tiếp bác đi. Sẽ lưu sáng nghe ở chỗ đi. Nhanh Goodbye. Gila je. What the fuck jom ya? Jom gila. Mio. Mio apa tak ni? Mio. Mio cukup. Gila jom gila. Tiga tim itu. Aiman tolong aku. Aku suruh tu nak order kan sim. Lu kau jadi sim tu tolong orang. Belum. Patutlah superhero Marvel semua sim. Oh. Eh tapi beli painter tak sim. Ha? Beli painter tak sim. Resi. No, never die. Whoa, what the fuck? What the fuck happened? Wait, Tami. Zan. Yes. Ani. Ani. Takkan pi pantai. Woo! Let's go. Let's go, sir. Bagi aku dekat baju tu. Bagi dekat baju. I'm ready. Let's go. Alright, ini kita ke pantai. Woohoo. Pantai. Pantai. Duit. Tunggu. Jom, kita mandi pantai. Oh. Jom. Aku dulu, aku dulu, aku dulu. Come join me. Join me. Woohoo. No. Play. Woo. I have so much fun. Mian, aku dah jadi Mian, aku ready Mian. Jom kita terjun di padang tahro. Jom. Ada satu je. Cepat. Jom kita terjun bersama. Sebelum tu kan, aku nak beritahu hang yang aku sangat mencintai hang. No. Ah, dah go. Weh. Minum bir. Eh, pok jadilah budak zaman sekarang ni. Umur 16 minum bir. Oh, Aizah dadah. Dadah tak apa. Dadah tak apa. Kau banyak. Weh, ada lubang rahsia tau. Wow, what the fuck is this? Wow. It's good. Aku cari tembok. Kau tahu kukuk dah kena. Kau kena berenang ni Jiu. Pandai lela renang. Pandai lela renang. Woohoo. Wow. You don't know the feeling. Yeah, boy. Kita duduk main tepi pantai je. Boleh tengok kita berenang pantai tengah laut. Tak faham. Dalam. Tak faham nanti. Tolong. Hai. Tak. Tolong. Bantuan mai. Tolong. Dengar mati cakap tolong. Tolong. Nasib baiklah lepas bagi pakej tu yang ber. Tolong. Tolong. Hei. Oi bangun. Hei. Okey.
Naik bot. Dalam sangat ayam ni. Terima kasih. Terima kasih. Dia main gila dengan hang, Mat. Dia main gila dengan hang. I got supplies. Wah, dengar dah. Wah, bot mek. Bot buat. Hang nak bagi video ni. Hang nak bot, hang nak aku buat pikiran. No problem. Aduh, tak guna. Tak guna yang betul.